Patutlah selalu kalah. Kau pemain, kau pemain pertahanan dia. Ah. Mentak di Balakong sama sini. Balakong ah. Anak kedua daripada orang 6 orang di tadi. Okey baik. Sudah kahwin. Oh. Ustaz, dia dah kahwin. Nikah belum? Nikah itu. Cik pun fikir. Lagi apa? Lahir di mana? Ha? Lagi apa? Hobi bermain badminton. Main badminton juga? Kita orang sini ada team dia. Ada team? Ada team. Team kau selalu kalah lah. Apa nama team dia? Team di situ holding. Ah, dia. Kalau semuanya team di situ holding? Di sinilah. Ambil mewakili syarikat. Oh, mewakili syarikat. Berapa banyak pemain badminton dan syarikat ni? Ada 6 orang, 6-7 orang. Oh, masuk kau sekali lah. Oh, ok. Lagi? Apa lagi? Pengalaman kerja. Saya kerja kat sini baru 3 bulan. Dulu kat IPKS selama 4 tahun. Kenapa pindah dari RAPID ke sini? Buang. Cari rezeki yang halal. Oh, dua dah. Harap. Adik saya kahwin. Kecuali awak lah. Kecuali awak. Saya belum nikah je. Kahwin dah. Nikah belum. Maksudnya awak belum berkahwin. Tapi tapi bukan teruna lah. Adik, adakah ada suka mencekik adik? Mencekik adik? Mencekik adik? Saya pagi ni saya turun. Eh, tunggu, ada soalan lahir. Ada lagi.